Pipo tu 4 juta beli kemain tu. 4 juta setengah. Tak ada doang. Ini dah orang dah jual api. Api satu tu dah dijual. Nak pakai apa lagi? Boleh kami nak beli tu. Tak Eh, cepatlah ini. Di kopek. Jan. Ini. Bawa masukkan live ya, Pak. Bro, aku nak balik. Mana kita, bro? Kok. Ini semua.